Quran time ini dibawakan khas kepada anda oleh Mufas. Auzubillahi minasy بسم الله الرحمن الرحيم حقيق على الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah la ilaha illallah syadda Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari Jumaat penuh barakah. Pada hari ini kita ingin terus bersama dengan Al-Quran. Kita membaca daripada surah Al-Kahfi ayat yang pertama Allah mengingatkan agar alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu wa 'iwaja. Kita memuji pada Allah Allah Subhanahu Wa Taala diturunkan kitab kepadanya kepada hamba-Nya Nabi Muhammad Sallallahu oh, Alaihi Wasallam kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk tidak ada kebingkukan walam yaj'alahu aiwaja meluruskan yang bengkok pada pemikiran pada perasaan kita dan hari ini kita bersama dengan Ustaz Termizi Abdul Rahman Kebawasas. Alhamdulillah. Ustaz. Alhamdulillah. Ya. Okey. Alhamdulillah. Ceria rasanya. di ceria. Hari penghulu segala hari ini. Penghulu. Walaupun kita masih lagi dalam Betul PKP seks. saat ya? Tapi kita terus kena ceria. Betul, uh, diceriakan dengan Al-Quran. Yep. Kerana Al-Quran ini menjadi Rabi'ah. Ya. Hulu. Ya. Mana? Iaitu menjadi musim bunga, penenang, taman kepada hati-hati tuan-tuan sekalian. Yep. Yang kita doakan adik-adik yang berada di depan TV. Ataupun yang sedang main game ke. Berhenti sekejap. Ha, <laughs> ya. Cuba ambil Al-Quran sekejap. Kita baca sama-sama. Ya, kita baca sama-sama daripada Surah Al-A'raf, Halafah aman 164 untuk kita menyambung kisah Nabi Musa yang ya. kita belajar semalam dan moga-moga kita akan lebih lagi bersemangat menjejak kepada junjungan rasul Nabi Musa alaihi salam pada kehidupan kita dan memahami sebenarnya Nabi Musa ini ada kaitan dengan politik maksudnya ya, ya, ya. yang kita bincang semalam dan uh, pada zaman Firaun ini berlakunya kekacauan ya. darurat yang amat tinggi Masa. sekali pasal politik ya politik ini kalau diuruskan dengan baik siasat ia membawa kepada ke syurga tapi kalau bergaduh ya, ya mementingkan diri sendiri poket sendiri uh, ataupun ada pula yang terlibat dengan rasuah ya. ya itu akan menghancurkan bagi bagi negara Mesir pada waktu itu dan inilah yang kita baca daripada uh, halaman 164 pada pada hari ini jadi kita mulakan dahulu tuan-tuan uh, boleh dulu share di Facebook ya. kita membaca umur Quran ...Al-Fatihah. Terima kasih, Ustaz. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. wassalatu wassalamu ala rasulillah... ...wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'da. Uh, mari kita mulakan... ...dengan umur Quran, surah Al-Fatihah. Uh, saya nak cuba... Uh, ...baca... Uh, ...bacaan seperti... ...Imam Masyidul Haram, Ustaz. Yeah. Sikitlah. Cuba-cuba, Sikit. Ustaz. Ajaran Syekh uh, Mahir Al-Mu'iqli. <coughs> Mudah-mudahan... Uh, Allah angkat wabak ini dan kita dapat terus Betul. Ee, bertawaf di Kaabah insyaAllah. Mari kita baca. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki Yawmiddin. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين

...jadi itu adalah bacaan umur Quran Al-Fatihah memulakan majlis kita pada hari ini untuk kita menyimak dari masa ke semasa bahawa kita uh, mohon hidayah untuk berada di atas jalan yang lurus. Apakah maksud jalan yang lurus yang diberi nikmat itu disampaikan dalam surah Al-An'am ya yeah? surah Al-An'am surah An-Nisa Al yeah? surah An-Nisa iaitu minas siddiqin ataupun minan nabiyyin siddiqin wasyuhada wa salihin yang kita menjejak ataupun melihat kepada kisah-kisah uh, nabi yang berada dalam surah Al-Araf ini untuk kita kita lihat bahawa ujian pada mereka adalah ujian untuk kita juga. Ya, kalau kita lihat uh, pada zaman Nabi uh, sebelum ini, kita bercakap tentang Nabi Nuh contohnya saatnya, ya. ataupun Nabi Hud, Hud, ataupun Nabi Saleh, ya, hmm. ataupun Nabi Shu'aib. Jadi, semua itu ada uh, skopnya. Ya, kalau Nabi Shu'aib itu ekonomi. Betul. Ya, kalau Nabi Hud itu tentang orang yang sombong Betul. kerana dia ada rumah yang besar, hmm. badannya sadu. sadu. Ya. Uh, kalau Nabi Lut itu, orang-orang yang terlibat dengan uh, hubungan hmm. sesama jenis yang uh, tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu Taala dan juga kalau nabi uh, nabi saleh hmm. ya adalah orang-orang yang dia ada air sedikit hmm. dia tak nak kongsi dengan dengan hmm. perintah daripada Allah kalau boleh dia nak kaut semua Itu. ya jadi kalau nabi Musa berkaitan dengan politik ya tentang kepimpinan jom kita lihat sinopsis bagi hari ini Iaitu pada halaman 164 ayat 105 hingga 116 kita menyambung kisah Nabi Musa yang telah pun kita lihat yang kita akan lihat berkali-kali di dalam Al-Quran satu-satunya nabi antara nabi yang banyak cerita tetapi tidak ada nama surah khas untuk untuk nabi ini nabi Musa alaihi salam dan pada ayat 117 hingga 120 berimannya ahli-ahli sihir kepada Allah Tuhan semesta alam ini yang kita akan lihat pada pada ayat 117 hingga 120 uh, untuk kita sama-sama ambil pelajaran ahli sihir ini siapa zaman ini nabi Musa ini siapa zaman ini dan juga Firaun itu siapa zaman ini wow. oh, kita kena tengok sama-sama ya yeah. insyaallah dekat ya yeah. jadi kita baca dulu sat ayat yeah. 105 hingga ayat 112 okay. uh, untuk kita sama-sama melihat kisah Nabi Musa alaihi salam. 1105 1112 12 eh 1112 alhamdulillah mengasih saya Fazrul uh, sama sama Al-Quran yang dikasihi Allah Subhanahu taala sekalian uh, kalau kita melihat uh, secara sepintas lalu ah uh, Ustaz Fazah uh, muka surat ini halaman 164 ini mm -hmm. banyak qola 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 wah oh, maksudnya di situ ada uh, interaksi ya ataupun perbualan ya perbualan. antara Nabi Allah Musa alaihi okay. uh, salam menarik ya tuan-tuan dan puan-puan uh, kisah uh, cerita uh. ada jawab menjawab kat situ di antara kira jawab berjawab bu ya huh? bukan, jawab -bu -jawab. <laughs> bukan jawab jawab. <laughs> boleh kita okay. masukkan nanti Itu okay. juga Ito taranum ya eh. okay. taranum subhanallah okay. jadi uh, kalau cerita ayat-ayat uh, tentang kisah ni ustaz eh uh, uh, kata silap saya lah pernah saya uh, belajar juga dulu antara Uh, yang sesuai untuk ...ayat-ayat bercerita tentang kisah ini... ...antaranya Taranum Nahawan. Nahawan. Nah, Nahawan, saya eh? okay. Nahawan ini biasanya sedih, saya eh? uh, Dia ada tempat yang sedih. Uh -huh. uh, ada juga sesuatu untuk cerita tentang kisah. Kisah, uh, benda berkisah. yang nak berlaku. Eh? Uh -huh, benda yang okay. nak berlaku. Okay. Jadi, saya nak cubalah... Dan bila Ustaz cakap Nahwan asas. tu, Dia memang sedih dan kisah berlaku Betul. Kerana dia sebenarnya Kisah Betul. ni bukan sekadar kisah Betul, Tapi memujuk kepada hmm. Nabi SAW Pasal Nabi dalam keadaan yang tegang Betul, Ataupun stres Betul. Ya, Jadi bila ayat ini datang nanti ya. Ia menyebabkan Oh, ok, ok, okay. Ingatkan saya saja yang Allah. kena Rupanya zaman dahulu pun Nabi Musa Asal AS, as sudah pun Berhadapan dengan cabaran politik pada waktu itu Silakan Ustaz Terima Ustaz Uh, jom sahabat-sahabat kuat -sahabat semua kita cuba ya. Saya pun nak cuba ni Ustaz. Uh, tak main sangat saya nahwa ni. Ustaz kita. Ha uh, okay. hmm. kita kat mana Ustaz? <laughs> nanti kita tanya lah. <laughs> nanti kita tanya. Okay, mungkin dia ada wa. komen ni sama. Ah, ah, Okey, saya nak cuba teranum nahwa insyaAllah. allah <coughs> Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين ونزع يده فاذا هي بيضاء ك بكل ساحر عليم صدق الله العظيم khulun azim bacaan daripada ayat 105 hingga 112 sebentar tadi menyambung kisah Nabi Musa yang kita lihat semalam di mana bermula pada ayat yang ke-103 pada halaman 163 semalam kita melihat tamma ba'atna mim ba'dih Musa biaya tina ila Firaun wa mala'ihi ya dan hari ini kita melihat bagaimana uh, kisah ini apabila semalam uh, dinyatakan uh, kalau kita lihat uh, bahawa uh, mereka menyatakan bahawa apa kalau katakan Nabi Musa bercakap pada Firaun ini rasulun min rabbil alamin haqiqun ala pada hari ini kita baca ayat 105 tadi wajib atas tidak mengatakan sesuatu terhadap Allah kecuali yang hak ya pasal uh, Firaun ini menyatakan dia ni uh, pendusta ya ataupun sebagai orang yang uh, apa macam-macam tuduhanlah yang diberikan oleh Firaun maka Nabi Musa berkata bahawa uh, aku tidak bukan jenis begitu ya bukannya jenis yang suka kipas kipas suka menzalimi bagi apa nasihat yang tak betul qad jtu kum bibayyinatin ya sebenarnya telah datang memang telah datang kepadaku dah ada dah bayyinah yang kita lihat nabi nuh tidak ada mukjizat nabi Hud tak nampak mukjizatnya nabi Saleh ada unta dan nabi syaib ada mukjizat ustaz syaib nabi suaim pun tak, tak ada kan. ya ada uh, pada zaman uh, nabi Musa ada. Musa. ya jadi bila ada mukjizat atau tidak pasal ada yang kata bahawa saya nak berceramah ataupun saya nak berdakwah ajak orang ke arah kebaikan adakah sebenarnya sebenar saya kena pakai Quran hmm. Quran memang mukjizat memang dia memberi kesan yang tertentu tapi dalam masa yang sama dekat pejabat hmm. kalau tak bolehlah nak baca Quran qari taranum ke apa ke masih lagi kita kena menghadapi istikbar yeah. salah satu daripada tema penting dalam surah al-a'raf ini iblis yang sombong. Hmm. Jadi Nabi Hud, Nabi Nuh, Nabi Shu'aib yang mereka main tipu-tipu itu Betul. yang itu perlu dihadapi tak pula kita kata amai ah, uh, saya nak baca Quran depan awak nanti harapnya awak ini akan sembuh ke apa ke uh, kalau dia nak dengar dia dengar Betul. tetapi maksudnya ialah kombinasi dua-dua inilah yang diuruskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada masa Nabi membacakan ayat-ayat Allah Betul. ada masanya Nabi mengingatkan terus Betul memberi warning ya inzar ataupun amaran kepada kepada penduduk Mekah dan Madinah yang membuat kezaliman. Jadi pada ayat yang ke-105 ini kata Nabi uh, Musa ya aku ada bayinah ada bukti yang nyata mukjizat fa arsil ma'ia maka lepaskanlah ya. Denganku bani Israel. Jadi siapa bani Israel? Bani Israel ini adalah hamba abdi di dalam kepimpinan Firaun. Yeah. The Pharaoh. dia Firaun ini dia satu gelaran. Yeah. Dia lebih kurang macam apa? Bukan perdana menteri. Lebih kurang perdana menteri ha. lah. Kan? Ataupun raja lah raja. raja ya? Jadi ada banyak Firaun, ha. tapi Firaun yang hidup pada zaman Nabi Musa itu adalah yang zalim. Yang zalim. Ya? Jadi apakah yang dia buat ialah dia menzalimi kepada bani Israel dia tak bayar ataupun dia kira suruh Bani Israel ini kerja angkat batu besar-besar hmm. bina perremit apa sebagainya tapi dia ditindas tak dibayar. Jadi uh, daripada ayat 105 ini Nabi Musa nak selamatkan mereka daripada daripada free labor. Hmm. Ha ya buruh yang tidak berbayar ataupun buruh yang dibayar uh, sedikit. Ini adalah isu uh, bagaimana untuk Uh, lebih banyak untung di kalangan orang-orang yang uh, buat bisnes dan dalam masa yang sama dia disokong oleh pemerintah yang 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 zalim ya, zalim. ya ada kaitan zaman kita ke ada, ada. Uh, sebenarnya negara-negara macam Amerika ke apa ni kalau dia buat uh, baju ke buat produk-produk kadang-kadang dia pergi ke negara ketiga nak hmm. ya. uh, kat tempat itu bayar murah Betul. ya dan malah lebih daripada itu di negara kita pun hmm. ada sesengah orang ni kata kita ambil pekerja Lepas tu kita tak payah bagi Aha, gaji minimum kan bahaya rm 1 se sejam uh -huh. Haan, kan lepas tu letak dekat penginapan yang 20 30 orang uh -huh. dalam satu tempat sumbat, so. sumbat sahaja. sumbat uh saja -huh. jadi bila dah ada penyakit itu. Ya, dalam 30 orang tu memang uh -huh. <coughs> ...yang itu tidak dijaga kebajikan itu adalah sifat Firaun. Firaun yang penting ialah dia kaya, dia berkuasa, dia tekan kepada Bani Israel... dan dia <tuh> menjaga kepada Kipti, orang-orang Koptik <tuh> yang berada di di Mesir itu sendiri. Jadi pada ayat 106 qala Firaun menjawab, "Jika benar engkau membawa sesuatu bukti, ya, bi'a ya, fatibih." Ah, <tuh> bagilah <dari> tak bawa <tuh> kan. Kalau ada sangat kalau kamu termasuk orang yang yang benar maksudnya ialah dia mempersoalkan integriti ya. nabi nabi Musa ini kaedah ya kaedah uh, yang kita dah belajar daripada surah al-a'raf ini orang yang buat uh, salah ataupun zalim ini dia suka menuduh orang penipu lepas tu sesat lepas tu bodoh ya. semua kecaman-kecaman itu adalah tanda orang yang zalim jadi kalau ada yang guna Facebook ya. kutuk orang ya dia memang benda tu tak betul tapi dia kutuk kau-kaunya ya. tu itu sebenarnya dia ada sifat yang mengikut kepada ya. kepada tokoh-tokoh uh, yang tidak kita ingin dalam hidup kita. Jadi fa alqa, okey, ayat 107, Musa melemparkan tongkatnya. Ya, tiba-tiba tongkat itu menjadi uh, thu'banum mubin, menjadi ular yang saiznya besar. So. Dalam al-Quran ataupun dalam bahasa Arab ini ada thu'ban oh, haya. ataupun hayyah. Uh, hayyah itu ialah ular yang dia punya Uh, apa dia punya bisanya itu Bisa. amat kuat. Tapi di sini di highlightkan tentang saiznya. Thu'ban ini saiz uh, seekor ular yang amat besar yang nyata. Hmm. Nyata. Ya bukannya tipu-tipulah. Hmm. Ya memang betul. Wa naza'a ya dan Nabi Musa pun Uh, mengangkat tangannya ya tarik tangannya hmm. fa hiya bayda lin nazirin uh, tangannya jadi putih uh, bukan sakit tetapi ini sebagai satu mukjizat untuk orang-orang me melihat dan orang pun kagumlah hmm. okey baik jadi bila dah jadi begini uh, Firaun pun kira alamak <coughs> nak buat apa ni ha <coughs> uh, kan ada dia punya penasihat 25% penasihat <coughs> uh, ya yeah. penasihat 25% ya tukang penasihatnya istilah di dalam dalam al-Quran ada al mala al malak ni adalah pemimpin ataupun influencer hmm. ya yang memberi pengaruh ada pengaruh. Dia kata uh, inna hadza la sahirun alim. Hmm. Ini adalah benar-benar seorang penyihir yang mahir. Hmm. Jadi dia dah acknowledge, dia hmm. dah itiraf ya. Ini sihir yang uh, bijak InsyaAllah. Penasihat cakap pada Firaun yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun ta ya jadi kalau kita sambung uh, perkataan ini kalau ada dua pendapat ada yang kata hmm. pendapat ini daripada Firaun kepada uh, Malak. Uh, ada yang kata Malak kepada orang-orang yang tengok pada waktu itu ya iaitu uh, dia ingin kamu dikeluarkan daripada bumi kamu fadha, famadha ta'murun ta kau nak buat apa ya hmm. nak buat apa ni ha, ya jadi bila dah tanya nak buat apa ni qaalu uh, mereka berkata al-malak menjawab balik semula arjih ya hentikan dia dia arjih ni macam kita makan kita uh, berhenti betul-betul uh. kan jadi bagi dia makan dulu bagi dia ni tapi hentikan dia wa akha dan juga uh, saudaranya harun wa arsil fil madani hasirin iaitu kirimlah kepada uh, ...kepada kota-kota tempat hmm. uh, kepimpinan itu hasyirin kumpulkan okay. semua ahli sihir. Hmm. Jadi ada dua istilah hasyirin dengan jam jamak jama. ya. jama'in jama in ini ialah kita kumpulkan secara baik-baik. Okay. Tapi hasyirin ini tuan-tuan ialah halau. Hmm. Halau. ya. Uh, kalau macam kambing tu kita halau tu yeah. uh, hasyar. Yaumul Hashar. dan hari kisah. kita dihalau okay. ke akhirat nanti. Jadi sebenarnya ini al-malak dia kata, okey, kita halau semua tukang-tukang uh, sihir ini. Kemudian apa yang perlu dibuat ialah ya yatu ka bi kulli bawakan yang pakar-pakar dalam dalam sihir ini. Ha, jadi malak ini dia beri nasihat kepada Firaun. Dia bagi nasihat untuk pastikan Firaun ini masih berkuasa sudah hmm. tentunya dia hmm. tak ada bagi nasihat walaupun nama tukang menasihat <laughs> tapi sebenarnya mereka al-malak gelarannya nak mengekalkan hmm. dia punya muyunnya yeah. uh, kepada, uh, dia kepada dia kecenderungannya kepada Firaun mengekalkan kuasa pasal kalau hilang Firaun punya kuasa habislah ya? dia habib punya gaji ya. dia Ha habislah dia kan. Silap-silap ha, malak ini yang masuk penjara. Ha, jadi ini adalah senario politik di mana-mana ketua tu dia mesti ada orang di sekeliling dia ya. dan kalau dia tak bagi cadangan untuk ini empower dalam kuasa yang ini pun akan akan hancur. Jadi apakah yang berlaku selepas itu? Kita nak berehat tapi kita lihat dahulu perkataan pilihan kita pada pada hari ini. iaitu perkataan naza'a nah, iaitu maksudnya menarik sesuatu seperti mana yang digunakan dalam ayat yang ke 108 sebentar tadi perkataan ini ber, berulang 20 kali naza'a yadahu itu maksudnya nabi Musa menarik tangannya mengeluarkan tangannya dan nampak putih. putih. Ya, bukan kusta, bukan sakit tetapi orang waktu itu tahulah ya, bahawa itu bukan sakit, itu adalah satu mukjizat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi malak cakap apa? Ini sebenarnya sihir. Bahaya apa, apa perasaan. Ini magic ni. ini. Kan ya, dia ni. Jadi dia pun teknologi pada waktu itu adalah magic ya, ya. magician dia panggil apa yang berlaku. Ya. Kita lihat sebentar lagi kita berehat My Quran Time baca faham amal insya-Allah. Rahmati oh, kami dengan Quran insyaallah jadikan ia imam kami petunjuk dan juga rahmat saya. amin ya yeah. rabbal alamin Robi, aku binasa betul bunga-bunga ataupun taman-taman dalam hati kami taman al-quran subhanallah dalam hati ada taman ya, ya. sepanjang tahun Ustaz ya walaupun mungkin ada cabaran ujian betul, ya sahas. kita mungkin tak dapat solat jumaat pada hari betul, ini sahas. tapi bagi tuan-tuan yang mendengar sekarang live ya. ataupun yang dalam rakaman betul. kita doakan agar uh, terus kita cekal Amin. membina bunga ataupun taman dalam hati kita indah-indah apa yang berlaku walaupun ada ujian ya baik Ustaz Terima kasih. Kita masih bertemu dalam bersama dalam My Quran Time. Perkhabar sahabat-sahabat kita barangkali masih ada yang berada di pusat penempatan banjir. Sahabat-sahabat kita yang kini sedang dirawat di hospital-hospital, pusat-pusat kuarantin. Mudah-mudahan, tuan-tuan dan puan-puan, Allah SWT kurniakan kesembuhan. Dan, dan jangan lupa, di saat kita diuji dengan... Uh, ujian kesihatan ini sebenarnya doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi doakan kami juga, doakan semua agar dilindungi uh, daripada pandemi ini insyaallah taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi uh, seperti biasa kita nak terus berkongsi juga ulang kaji kita tentang uh, ilmu tajwid. Uh, hari ini kita nak, uh, sebelum ni kita telah berkongsi tentang Idhram al-Ghunnah, Idhram bila-Ghunnah, masuk tanpa dengung, masuk dengan dengung. Hmm. Kan? Jadi kita nak tengok pula hari ini tahap dengung dia tu. Ada dengung yang sempurna, ada dengung yang kurang. Mari kita saksikan uh, slide, uh, paparan yang kita sediakan. Iaitulah Nun, Sakinah dan Tanwin. Masih lagi dalam bab itu, uh, Kadar Idhram. Kita nak tengok hari ini, Kadar Idhram. Iaitulah kadar idram terbahagi kepada dua iaitu idram kamil dan juga idram naqis. Kan? Idram, ya, idram kamil dan juga idram naqis. Apa dia kedua-dua ini? Uh, kamil iaitu idram sempurna iaitu memasukkan huruf akan zat dan sifatnya. Ah, contoh. Miladun, maksudnya bunyi nun tu ke dalam lam tu masuk kedua-duanya. Zat dan juga sifat. Komplik masuk dia. Sempurna masuk dia kan milladun milladun jadi tak ada bunyi nun langsung dah tak ada millad salah milladun terus pergi lam milladun kan contoh itu contoh yang pertama kalau kalau dalam ayat yang kita baca pun ada ayat 105 tu mula-mula sekali tu haqiqun ala alla alla ha, kan jangan pegang dia jangan al jangan salah alla itu contoh pertama contoh yang kedua apa tu mir kan contoh sama juga nun mati bertemu dengan ra contohnya mir ataupun mir rabbikum mir rabbikum mir juga ada ayat pada ayat yang ke 105 tu Bayinati mir rabbikum ha jadi jangan pergi nun dulu batu baru roh tak dia terus pergi pada roh. mir rabbikum mir rabbikum maksudnya masuk tu sempurna ke dalam ra mir rabbikum baik itu idgham ka ha? jadi jangan pegang dia jangan dengung ha, terus masukkan kepada huruf ha, sama ada lam atau ra kan okey kalau uh, itu contoh untuk apa nama ni idgham uh, kamil kita tengok pula idgham naqis ha, idgham naqis apa dia idgham sebahagian iaitu Memasukkan huruf akan zatnya sahaja, tidak pada sifatnya. Contohnya pada miwal, miwal. Ha, yang ini dengan dengung. Miwal. Maksudnya dia tak pergi terus kepada waktu itu tanpa dengung. Miw, itu masuk terus. Miw, yang ini ada dengung dia. Miw, miwal. Akan. Ha, kan? ...saya nak contoh sekejap. Tak apa, saya ada buka sekejap nak tunjuk... ...supaya tuan-tuan jelas nampak mulut saya. Contoh tengok. Sebab kadang-kadang Ustaz... ...ada yang dia malu-malu, segan-segan. Dia macam... ...wow tu tak ada. Tak keluar. Ha, tak keluar, dia malu. Jumpa wow kan? Okey, satu lagi contoh dia ialah... Uh, nun mati bertemu dengan ya. Famay ha, ya'mal ya'mal. Ah itu contoh idgham kamil dan juga idgham na naqis secara ringkasnya rasa. Baik, Kita bertemu banyak dalam bacaan kita insya Allah. Banyak ya dalam bacaan kita. Jadi timbang saya ucapkan pada Ustaz Tarmizi berbincang tentang idram, Kamil, Kamil dan juga naqis, naqis ya masya-Allah ya dan insya-Allah kita uh, ingin teruskan ya uh, untuk mengkamilkan ya <laughs> menye me menyempurnakan uh, kisah ya kisah Nabi Musa sebentar tadi di mana apabila dah datanglah ni ya sebenarnya. dah datang dah uh, apa uh, ahli sihir yang yang bijak sana ini Uh, apakah yang berlaku ya yeah. yes, dia sahaja. sebenarnya kisah uh, Nabi Musa dalam surah Al-Araf ini ada juga dalam surah Asy-Syu'ara Ar yes, ya dalam surah Asy-Syu'ara Ar ni dia lebih slow sikit Haa. dia punya ni dia banyak detailnya sikit sikit, sikit. tetapi kalau yang surah Al-Araf ni yes. dia lebih agresif ya, lagi dia so punya pace yes. dia ya yeah. tapi benda yang sama benda yang sama tapi cara ia dibawakan itu Haa. nanti kita tengok pada ayat yang ke 113 kita baca dahulu sehingga ayat 120 insyaallah okay, terima kasih استاذ kita nak sambung tontonan puan-puan Uh, bacaan kita dari ayat 113 sehinggalah akhir ayat 120. Ya. Kita ni dah di juzuk yang ke-9 saya. So, ya, betul. Masya-Allah. Dah nak habis juzuk 9 lah. 9 dan 10 1/3 daripada Al-Quran. 1/3 subhanallah. Lepas tu, tunggu lagi 1/3 mak 1/3. Maksudnya kadang-kadang kita tak sangka-sangka so eh. Ya? Betul. Uh, kita diajak uh, oleh Allah Subhanahu dengan cara macam ni dapat kita setiap hari bersama dengan Al-Quran Allah. Mudah-mudahan saya eh? bukan hanya sekadar kita baca Ya, betul. Kita isi dengan pemahaman, penerangan daripada Ustaz Fazrul, hmm. Tadabur sebagainya untuk kita ambil manfaat ataupun ambil pengajaran daripada setiap Kupasan kita setiap perbincangan kita secara asasnya inilah saya betul baik jadi kita nak sambung jom tuan-tuan tadi kita dah baca tuan-tuan dah baca dekat rumah tadi tu saya tengok tu kan tengok jelah dengar tak dengar Dengar antara Nahawan tu jadi jom kita sambung pula ni selepas Nahawan ni kita cuba masuk hijaz pula ha itu masuk tarannum Muratal hijaz baik a'udzubillahi minasy syaithanir rajim وَجَاءَ السَّحَرَةُ فِرْعَوْنَ قَالُوا إن صاغرين وألقي السحرة ساجدين صدق الله العظيم ayat 113 hingga 120 ini menyambung kisah apabila sudah pun berkumpul mereka itu ya. ahli sihir ini yang dipanggil ya bukan dipanggil secara uh, rela tapi hasyirin dipanggil dikerah ya. ya pada ayat 111 itu maka uh, datanglah ya datang ahli sihir yang bijak ini uh, dan ini adalah uh, apa uh, ini adalah pengurusan propaganda <tuh>. ya yang dibuat oleh Firaun dan juga mala pengikut-pengikut ataupun penasihat dia hmm. waja as-sahratu ya datanglah telah datang para penyihir itu kepada Firaun yang Firaun ini bercakap mereka ya dalam surah asy shuara hmm. mereka tanya ada upah ke hmm. ha hmm. Kan. tapi di dalam ayat ini dia ganas sikit dia punya statement ya hmm. innalana la ajran in kunna nahnul ghalibin ya iaitu uh, kami akan dapat ganjaran aga dia innalana ya sesungguhnya kami mungkin terjemahan dalam amazing ini mungkin ada yang kena baiki sikit ya ha. sesungguhnya kami ha. kalau di tempat lain di dalam surah syura tu ditanya ha. tapi di sini memang confirm nah ha, pasal kalau kita ambil bab vaccine ada ha. vaccine yang awal tu mungkin kami tanya ada ke ha. kan ha. tapi bila maklumat dah sampai ini yang direkodkan dalam surah al-araf yes kami akan ada la ajran in kunna nahnu ghalibin jika dan menang. kami akan menjadi orang yang ghalibin yang menang, menang. ya jadi ada upahlah ya bukannya free free nak datang uh, nak membantu apa uh, Firaun tak mm -hmm. dia ada uh, itu jadi uh, kata Firaun qala na'am ya wa innakum laminal uh, muqarrabin oh. ya, Itu, uh, ya betul memang ada uh, Uh, ganjaran itu dan sesungguhnya kamu daripada orang yang dekat dengan aku. ya uh, jadi bukan sekadar duit sahaja yang diberikan oleh Firaun misalnya hmm. tapi dia diberikan pangkat hmm. uh, dekat dengan aku dia hmm. lepas ni kalau ada projek apa-apa oh. ke beres ya? beres kalau tim kan yang penting settlekan dulu Musa ini <laughs> uh, ya jadi qalu ya mereka mulalah ya uh, mula bercakap uh, kepada kepada ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu muqallabin ya adakah uh, kami yang akan kamu akan melempar ataupun kami yang akan melemparkan jadi nabi Musa menjawab pada ayat 116 itu alqu kamu lemparkan dahulu ya kamu lemparkan dahulu dan apabila mereka lemparkan Uh, mereka menyihir uh, manusia menipu manusia itu menjabat, namanya magic yeah. yang satu ya dia menipu mata manusia ti, uh, silap mata yeah. uh, nama pun silap mata <laughs> jadi dia silapkan mata manusia was terhabuhum, membuatkan rasa takut ya hmm. takut kepada uh, orang yang lihat waja'u bisihrin azim ya dan mereka telah mendatangkan satu sihir yang amat-amat uh, hebat hebat besar sangatlah maksudnya amat uh, menakutkan dia bukan sekadar sihir tengok macam david copperfield tu ha -ha. dia boleh uh, apa boleh apa potong orang Aa. contohnya bukan sekarang itu tapi ini ular yang menyebabkan uh, orang takut yeah. orang takut betul-betul dan ini adalah sihir yang tahap tinggi ini bukan tahap rendah-rendah keluar merpati ke keluar apa duit syiling ke sapu tangan, tangan. <laughs> ya itu bukan itu bukan magic sangat kan itu biasa-biasa saja ini sihir yang betul Bom. ya sihir yang azim mm -hmm. maka kesannya apa mm -mm. Ramai orang takut Betul. termasuk siapa Nabi Musa alaihi hmm. salam. Masa Nabi Musa belum bagi lagi belum lagi uh, apa uh, uh, limpa tongkat Kata dia. Lagi. Yang dah limpa tongkat tadi masa depan Firaun tapi yeah. ini di halayak ramai. Ya di depan ahli sihir yang bijak ini. Hmm. Maka apa yang berlaku pada Nabi Musa bila dah uh, oh sebelum itu kalau kita nak lihat Ustaz ya? yes, tadi uh, bercakap tentang uh, Mukarrabin hmm. itu tadi mungkin nak minta sekali lagi lah Ustaz ya, baca sahaja. ayat 114 itu okay. sebelum kita masuk kepada apa yang berlaku pada Nabi Musa pada ayat 118 ya 114 eh ya? 114, ya? 114, ya. 114 dulu baik a'udzubillahi minasyaitonirrajim qala na'am wa innakum laminal mukarrabin صدق الله العظيم. Segala Allah azim. Jadi uh, Nabi uh, Firaun dia hmm. diskusi dengan uh, ahli sihir. Ahli sihir ni kira adalah selain daripada al-malak tu influencer yang ahli sihir ni kira ulama lah, yeah. ya, orang yang bijak pada waktu itu. Mm -hmm. Ya. Uh, pasal teknologi pada waktu itu adalah teknologi sihir. Ya, jadi merekalah yang diangkat al malak ini adalah mereka yang berkuasa, hmm. pemimpin uh, sosial, tapi uh, ulama dia adalah uh, tukang sihir ini. Jadi uh, bila Nabi uh, Firaun menyatakan qalanahum uh, kamu dapat balasan, hmm. maksudnya ada upah kepada kamu, wa innakum laminal muqarrabin, kamu akan jadi dekat denganku. Saya nak uh, highlightkan ini ustaz hmm. ya. Pasal ini adalah bagaimana uh, uh, pengurusan persepsi hmm. uh, dalam politik yang disampaikan oleh Firaun. Ha uh, ya. Apakah yang kita nampak muqarrabin, dekat Mengapa dekat pasal mereka ni ulama hmm. orang yang alim-alim hmm. ya yang bijak dengan sihir. Jadi kalau mereka ini uh, pandai hmm. dan popular pasal hmm. dah dapat uh, public uh, stage ini uh, khawatir nanti dia akan buat parti dia sendiri. Hmm. Ah jadi kalau kau letak kau duduk bawah aku hmm. kau ini, jadi sama pff, sama nah itu yang pertama. Hmm. Ataupun yang kedua juga ini persepsi hmm. ya itu sebabnya uh, banyak rahsia-rahsia uh, dalam al-Quran ini tapi yang kedua ialah Uh, nanti bila mereka menang nanti, hero-nya siapa? Tentulah ahli sihir ini. Dan kalau dia hero, kalau dia berada bersama Fir'aun... Mm -hmm. ya, pasal mereka ini orang-orang bijak, Betul. alim dalam sihir mereka. Kalau mereka terkenal mm -hmm. tapi berada dalam satu kumpulan parti Fir'aun... Uh, ...Fir'aun pun akan rasa, top lah. Top, lah. top lah. Nanti orang akan undi kepada Betul. Pak On. Aha, ya jadi ini adalah kebijakan politik uh, Firaun yang ada dan zaman sekarang ada tak orang buat begitu Ustaz? ada <laughs> kan dia akan ambil orang-orang bijak selebriti uh, yang yang good uh, apa good reputation De. dia akan masukkan ke dalam partinya De. Uh, sama ada untuk baik ataupun untuk tak baik. Yeah. Jadi kalau untuk baik okey. Yeah. Yeah. Kalau katakan uh, Nabi Musa ini dia ajak yeah. kepada orang-orang. Tapi Nabi Musa pengikutnya ialah yeah. Bani Israel hamba-hamba dia Hamba. Ustaz. Bukan golongan elit pun. Ya, yeah. yeah. bukan golongan yang bijak pandai sangat pun. Tetapi itu yang berlaku Nabi Musa terus berjuang. Ya yeah. yeah. perasaan nak menyelamatkan rakyat yang berada di bawah cengkaman pak on sebentar pa on. tadi. Ya yeah. baik. Jadi bila dah terkejut pada ayat 116 tadi itu, mm -hmm. uh, Nabi Musa diberikan wahyu. Apa poinnya? Wa awhayna kami telah wahyukan ila Musa. Pasal bila dah terkejut kita mm -hmm. Ustaz ya, kadang-kadang kita rasa kita bawa kebenaran. Sebab itu, lemak. kan? Tanpa ilham daripada Allah, Mal. kita ilham lah ya. Mm -hmm. Tapi bagi Nabi Musa, tanpa wahyu, mm -hmm. Nabi Musa mungkin mm -hmm. akan tercegah. Alamak, takutnya kan. Okay. Pasal dah memang tali menjadi ular itu di mana-mana dan pada waktu itu an alqiasak ya iaitu Nabi Musa mencampakkan lemparkan tongkatmu fa idza hiya talqafuma ya ya Nabi Musa sebenarnya dah lalu i training sebenarnya sebelum ini kan bila nak berjumpa dengan Nabi uh, jumpa dengan Firaun jadi depan Firaun seorang-seorang ada malak... okey ya tak ada nampak lagi yang bijak pandai tapi bila bijak pandai sampai oh. sihir nampak pula alamat uh -huh. wastarhabuhu menakutkan Nabi Musa awalnya tercegal tapi lepas tu membaling apakah yang berlaku faiza hiya talqafu ma yakfikun tongkat yang menjadi ular itu ya terus menelan semua ular-ular tersebut ya. ya talqafu itu dia macam kalau kita makan kek, uh, kek lah ustaz ya yang baru ni dapat ni uh, biasanya kita potong-potong sikit-sikit ha -ha. tu kan ha -ha. tapi kalau talqafu itu kita ambil satu slice tu satu potong tu habis ha -ha. terus ini yang berlaku kepada ular ular sihir itu ditelan langsung oleh ular yang terjelma daripada Asak, daripada tongkat Nabi Musa. Faqa al-haq. Apa maksud faqa al faqa al-haq? Kebenaran ternyata ya maksudnya macam menimpa kepada orang-orang pada waktu itu wabatama kanu ya'malun habis batil habis hancur lenyap apa yang mereka buat. Jadi bila ke kebenaran hadir hmm. apa yang berlaku kepada uh, Firaun faghulibu mereka semuanya kalah dan uh, wang sagirin so, bertukar menjadi orang yang amat hina orang memanah apalah Firaun ni ya? apalah hmm. ni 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 hmm. apa Sahih kan pembesar-pembesar pembesar-pembesar tu malak dan juga Firaun tetapi apa yang berlaku kepada Saharah? hmm. ya wa dan merebahkan diri kalau yang Firaun dengan Malak itu dapat kebenaran tertimpa pada mereka ya alamak kita dah kalah ni kan tetapi bagi orang berilmu bila dia tahu ini bukannya sihir subhanallah ini bukan sihir kalau sihir dia boleh letak ular tu berbeza-beza saja ular tak boleh makan ular ya bila ada ular besar boleh makan ular kecil ini bukan sihir betul sebabnya kalau kita tengok silap mata ustaz ni hmm. dia kalau arnab tu hmm. dia tak boleh pula arnab tu uh, makan arnab <laughs> ha, dia tak boleh pasal apa kalau arnab makan arnab <laughs> itu memang memang bu bukan magic lah kan okey pasal itu memang Allah yang tentukan Allah. jadi di sini apa yang berlaku pada orang yang bijak itu Sajidin subhanallah dia bersujud pada Allah, Allah terus dia beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun itu beza, ya? beza. Orang eh. Beza dengan banyak ilmu dengan pembesaran pembesar. Pembesar yang nak cari pangkat, nak cari itu. Jadi itu pelajaran yang besar kita ambil, ilmu penting tuan-tuan sekalian. Walaupun di sini ilmunya sihir, hmm. tapi akhirnya mereka tahu bahawa eh ada kebenaran saya menyerah. Zaman ini kalau kita bawakan kepada mukjizat al-Quran, orang yang cari ilmu, yang cari kebenaran akhirnya insya-Allah akan menyerah. Don't worry. Betul ya, itulah perjuangan kita bersama membawa kepada situasi hari ini halaman 164. Itu kisah Firaun. Ha ya. Buat magic ha kan. Kemudian Tuan ku ya kamu rasa dia ni betul ke tak betul? Sihir kot. Nah, sebelah kanan tu ya. Naik bawah tu, uh, no way, eh, no pay, no way. Ah, ini dia punya magician je lah, uh -huh. ahli sihir tadi tu. Tak ada bayaran, tak lah dia nak perform kan. Ah, tapi no problem, Fir'aun menyatakan. <laughs> Dan ahli sihir itu menampak bahawa, oh ini lain macam ula besar makan ular kecil hmm. ini ini tak pernah kami belajar ini bukan sihir Semang. maka akhirnya mereka bersujud kepada Semang. Allah moga moga kita jadi orang yang yang mencari kebenaran yang mencari ilmu sujud yeah. melihat kepada resolusi kita pada hari ini iaitu yang pertama berjuanglah kerana Allah bukan kerana habuan dunia sebagaimana ahli sihir awal tadi diberikan pelajaran untuk kita bahawa mungkinlah kita ada gaji ke apa sebagainya itu biasa tetapi bukanlah itu paling tinggi kita gadaikan kebenaran. Yang kedua, ketika berhujah, mulakan dengan sumber bukan mukjizat agar mukjizat nanti boleh menampakkan kebatilan. Itu teknik yang penting dalam dalam kehidupan kita. Dan yang ketiga jadilah orang berilmu kerana ia akan membawa kepada kebenaran dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita doa Allah pimpin kita terus bersama ilmu dan juga kebenaran. Ayat Sama Ustaz. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Di penghulu hari ini ya Allah tangan tangan kami kami tadahkan memohon keampunan daripadamu ya Allah diampunkan dosa-dosa kami dosa ibu ayah kami ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Tuhan kami kurniakan kepada kami ilmu yang bermanfaat kepada kami ya Allah ilmu yang melorongkan kami dekat kepadamu ya Allah Ilmu yang menjadikan kami tunduk dan patuh sujud kepadamu ya Allah. Ilmu yang mendorong kami untuk ke syurga-Mu ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Berkatilah ilmu yang kami tuntut, yang kami pelajari ya Allah. Walhamdulillahirabbil alamin. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga Allah mengabulkan doa kita menjadi mendapat ilmu yang barakah, ilmu yang menyebabkan kita makin sujud sebagaimana ahli sihir tadi ya pada waktu itu mereka berilmu dengan apa yang mereka ada tetapi kerana ilmu cara berfikir dengan ilmu itu mencari kebenaran akhirnya mereka menyerah kepada kebenaran mukjizat pada waktu itu kita juga menyerah kepada mukjizat zaman ini. Inilah yang kita ingin bawakan dalam tabung gerakan al-Quran satu platform tuan-tuan menyumbang dan kita membawakan mukjizat Al-Quran ke mana jua agar lebih ramai lagi tercerah dengan panduan cahaya daripada Allah Subhanahu Wataala sehingga kan kalau katakan ahli sihir tadi itu akhirnya sujud Betul. kita perlukan lebih ramai lagi profesional orang-orang ya. berilmu terus sujud kerana melihat kepada mukjizat Al-Quran tidak merosakkan negara ini, dunia ini dengan ilmu yang rancu yang boleh menyebabkan kerosakan. Kita bertemu pada jam 5, jam 10 malam dan juga 6 pagi. InsyaAllah ulangan. Rancangan ini dibawakan oleh Mofas yang mendoakan tuan-tuan. Kita teruskan perjuangan bersama Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My Quran time, baca, faham, amal insyaAllah. ارحمنا بالقرآن 「今」 Quran Time itu tadi dibawakan khas kepada anda oleh Mofas.